Multilingual. Deutsch. Schnell und einfach. Komm, lass uns die Sterne zählen. Eins. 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 Dois. Zwei. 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 Três. Drei. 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 Quatro. Vier. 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 Cinco. Fünf. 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 Seis. Sechs. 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 Sete. Sieben. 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 Oito. Acht. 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 Nove. Neun. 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 Dez. Zehn. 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 Onze. Elf. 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 Doze. Zwölf. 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 Treze. Dreizehn. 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 Quatorze. Vierzehn. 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 Quinze. Fünfzehn. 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 Dezesseis. Sechzehn. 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 Dezessete. Siebzehn. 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 Dezoito. Achtzehn. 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 Dezenove. Neunzehn. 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 Vinte. Zwanzig. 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 Vinte e um. Einundzwanzig. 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 Vinte e dois. Zweiundzwanzig. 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 Vinte e três. Dreiundzwanzig. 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 Vinte e quatro. Vierundzwanzig. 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 Vinte e cinco. Fünfundzwanzig. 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 Vinte e seis. Sechsundzwanzig. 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 Vinte e sete. Siebenundzwanzig. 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 Vinte e oito. Achtundzwanzig. Achtundzwanzig.
28 29 29 29 29 30 30 30 30 31 31 31 31 32 32 32 32 33 33 33 33 34 34 34 34 35 35 35 35 36 36 36 36 37 37 37 37 38 38 38 38 39 39 39 39 40 40 40 40 41 41 41 41 42 42 42 42 43 43 43 43 44 44 44 44 45 45 45 45 46 46 46 46 47 47 47 47 48 48 48 48 49 49 49 49 50 50 50 50 51 51 51 51 52 52 52 52 53 53 53 53 54 54 54 54 55 55 55 55 56 56 56 56 57 57 57 57 58 58 58 58 59 59
59. 59. 60. 60. 60. 60. 61. 61. 61. 61. 62. 62. 62. 62. 63. 63. 63. 63. 64. 64. 64. 64. 65. 65. 65. 65. 66. 66. 66. 66. 67. 67. 67. 67. 68. 68. 68. 68. 69. 69. 69. 69. 70. 70. 70. 70. 71. 71. 71. 71. 72. 72. 72. 72. 73. 73. 73. 73. 74. 74. 74. 74. 75. 75. 75. 75. 76. 76. 76. 76. 77. 77. 77. 77. 78. 78. 78. 78. 79. 79. 79. 79. 80. 80. 80. 80. 81. 81. 81. 81. 82. 82. 82. 82. 83. 83. 83. 83. 84. 84. 84. 84. 85. 85. 85. 85. 86. 86. 86. 86. 87. 87. 87. 87. 88. 88. 88. 88. 89. 89.
89 89 90 90 90 90 91 91 91 91 92 92 92 92 93 93 93 93 94 94 94 94 95 95 95 95 96 96 96 96 97 97 97 97 98 98 98 98 99 99 99 99 100 100 100 100 1 1 1 2 2 2 2 3 3 3 3 4 4 4 4 5 5 5 5 6 6 6 6 7 7 7 7 8 8 8 8 9 9 9 9 10 10 10 10 11 11 11 11 12 12 12 12 13 13 13 14 14 14 14 15 15 15 15 16 16 16 16 17 17 17 17 18 18 18 18 19 19 19 19 20
20. 20. 20. 21. 21. 21. 21. 22. 22. 22. 22. 23. 23. 23. 23. 24. 24. 24. 24. 25. 25. 25. 25. 26. 26. 26. 26. 27. 27. 27. 27. 28. 28. 28. 28. 29. 29. 29. 29. 30. 30. 30. 30. 31. 31. 31. 31. 32. 32. 32. 32. 33. 33. 33. 33. 34. 34. 34. 34. 35. 35. 35. 35. 36. 36. 36. 36. 37. 37. 37. 37. 38. 38. 38. 38. 39. 39. 39. 39. 40. 40. 40. 40. 41. 41. 41. 41. 42. 42. 42. 42. 43. 43. 43. 43. 44. 44. 44. 44. 45. 45. 45. 45. 46. 46. 46. 46. 47. 47. 47. 47. 48. 48. 48. 48. 49. 49. 49. 49. 50. 50. 50. 50.
51. 51. 51. 51. 52. 52. 52. 52. 53. 53. 53. 53. 54. 54. 54. 54. 55. 55. 55. 55. 56. 56. 56. 56. 57. 57. 57. 57. 58. 58. 58. 58. 59. 59. 59. 59. 60. 60. 60. 60. 61. 61. 61. 61. 62. 62. 62. 62. 63. 63. 63. 63. 64. 64. 64. 64. 65. 65. 65. 65. 66. 66. 66. 66. 67. 67. 67. 67. 68. 68. 68. 68. 69. 69. 69. 69. 70. 70. 70. 70. 71. 71. 71. 71. 72. 72. 72. 72. 73. 73. 73. 73. 74. 74. 74. 74. 75. 75. 75. 75. 76. 76. 76. 76. 77. 77. 77. 77. 78. 78. 78. 78. 79. 79. 79. 79. 80. 80. 80. 80.
81. 81. 81. 81. 82. 82. 82. 82. 83. 83. 83. 83. 84. 84. 84. 84. 85. 85. 85. 85. 86. 86. 86. 86. 87. 87. 87. 87. 88. 88. 88. 88. 89. 89. 89. 89. 90. 90. 90. 90. 91. 91. 91. 91. 92. 92. 92. 92. 93. 93. 93. 93. 94. 94. 94. 94. 95. 95. 95. 95. 96. 96. 96. 96. 97. 97. 97. 97. 98. 98. 98. 98. 99. 99. 99. 99. 100. 100. 100. 100. 1. 1. 1. 2. 2. 2. 2. 3. 3. 3. 3. 4. 4. 4. 4. 5. 5. 5. 5. 6. 6. 6. 6. 7. 7. 7. 7. 8. 8. 8. 8. 9. 9. 9. 9. 10. 10. 10. 10. 11. 11. 11.
11 12 12 12 12 13 13 13 14 14 14 14 15 15 15 15 16 16 16 16 17 17 17 17 18 18 18 18 19 19 19 19 20 20 20 20 21 21 21 21 22 22 22 22 23 23 23 23 24 24 24 24 25 25 25 25 26 26 26 26 27 27 27 27 28 28 28 28 29 29 29 29 30 30 30 30 31 31 31 31 32 32 32 32 33 33 33 33 34 34 34 34 35 35 35 35 36 36 36 36 37 37 37 37 38 38 38 38 39 39 39 39 40 40 40 40 41 41
41. 41. 42. 42. 42. 42. 43. 43. 43. 43. 44. 44. 44. 44. 45. 45. 45. 45. 46. 46. 46. 46. 47. 47. 47. 47. 48. 48. 48. 48. 49. 49. 49. 49. 50. 50. 50. 50. 51. 51. 51. 51. 52. 52. 52. 52. 53. 53. 53. 53. 54. 54. 54. 54. 55. 55. 55. 55. 56. 56. 56. 56. 57. 57. 57. 57. 58. 58. 58. 58. 59. 59. 59. 59. 60. 60. 60. 60. 61. 61. 61. 61. 62. 62. 62. 62. 63. 63. 63. 63. 64. 64. 64. 64. 65. 65. 65. 65. 66. 66. 66. 66. 67. 67. 67. 67. 68. 68. 68. 68. 69. 69. 69. 69. 70. 70. 70. 70. 71. 71. 71. 71. 72. 72.
72. 72. 73. 73. 73. 73. 74. 74. 74. 74. 75. 75. 75. 75. 76. 76. 76. 76. 77. 77. 77. 77. 78. 78. 78. 78. 79. 79. 79. 79. 80. 80. 80. 80. 81. 81. 81. 81. 82. 82. 82. 82. 83. 83. 83. 83. 84. 84. 84. 84. 85. 85. 85. 85. 86. 86. 86. 86. 87. 87. 87. 87. 88. 88. 88. 88. 89. 89. 89. 89. 90. 90. 90. 90. 91. 91. 91. 91. 92. 92. 92. 92. 93. 93. 93. 93. 94. 94. 94. 94. 95. 95. 95. 95. 96. 96. 96. 96. 97. 97. 97. 97. 98. 98. 98. 98. 99. 99. 99. 99. 100. 100. 100. 100. 1. 1. 1. 2. 2. 2.
2. 3. 3. 3. 3. 4. 4. 4. 4. 5. 5. 5. 5. 6. 6. 6. 6. 7. 7. 7. 7. 8. 8. 8. 8. 9. 9. 9. 9. 10. 10. 10. 10. 11. 11. 11. 11. 12. 12. 12. 12. 13. 13. 13. 13. 14. 14. 14. 14. 15. 15. 15. 15. 16. 16. 16. 16. 17. 17. 17. 17. 18. 18. 18. 18. 19. 19. 19. 19. 20. 20. 20. 20. 21. 21. 21. 21. 22. 22. 22. 22. 23. 23. 23. 23. 24. 24. 24. 24. 25. 25. 25. 25. 26. 26. 26. 26. 27. 27. 27. 27. 28. 28. 28. 28. 29. 29. 29. 29. 30. 30. 30. 30. 31. 31. 31. 31. 32.
32. 32. 32. 33. 33. 33. 33. 34. 34. 34. 34. 35. 35. 35. 35. 36. 36. 36. 36. 37. 37. 37. 37. 38. 38. 38. 38. 39. 39. 39. 39. 40. 40. 40. 40. 41. 41. 41. 41. 42. 42. 42. 42. 43. 43. 43. 43. 44. 44. 44. 44. 45. 45. 45. 45. 46. 46. 46. 46. 47. 47. 47. 47. 48. 48. 48. 48. 49. 49. 49. 49. 50. 50. 50. 50. 51. 51. 51. 51. 52. 52. 52. 52. 53. 53. 53. 53. 54. 54. 54. 54. 55. 55. 55. 55. 56. 56. 56. 56. 57. 57. 57. 57. 58. 58. 58. 58. 59. 59. 59. 59. 60. 60. 60. 60. 61. 61. 61. 61. 62. 62.
62. 62. 63. 63. 63. 63. 64. 64. 64. 64. 65. 65. 65. 65. 66. 66. 66. 66. 67. 67. 67. 67. 68. 68. 68. 68. 69. 69. 69. 69. 70. 70. 70. 70. 71. 71. 71. 71. 72. 72. 72. 72. 73. 73. 73. 73. 74. 74. 74. 74. 75. 75. 75. 75. 76. 76. 76. 76. 77. 77. 77. 77. 78. 78. 78. 78. 79. 79. 79. 79. 80. 80. 80. 80. 81. 81. 81. 81. 82. 82. 82. 82. 83. 83. 83. 83. 84. 84. 84. 84. 85. 85. 85. 85. 86. 86. 86. 86. 87. 87. 87. 87. 88. 88. 88. 88. 89. 89. 89. 89. 90. 90. 90. 90. 91. 91. 91. 91. 92. 92. 92. 92.
93. 93. 93. 93. 94. 94. 94. 94. 95. 95. 95. 95. 96. 96. 96. 96. 97. 97. 97. 97. 98. 98. 98. 98. 99. 99. 99. 99. 100. 100. 100. 100. Hat dir das Video gefallen? Dann abonniere doch unseren Kanal. Klick einfach auf unser Logo. Hier. Vielen Dank. Auf Wiedersehen.